أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول ها أم قرأوا كتابيه أفهم يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم ها اقرؤوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلبتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة درعها سبعون درعا فاسلكوا إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين Maksudnya Dan pada hari itu Kamu semua dihadapkan untuk dihisap tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi kepada Allah dari perkara-perkara kamu yang tersembunyi maka sesiapa yang diberikan menerima kitab amalnya dengan tangan kanannya maka ia akan berkata dengan sukacitanya kepada sesiapa yang ada di sisinya nah bacalah kamu akan kitab amalku ini sesungguhnya aku telah mengetahui dengan yakin bahawa aku akan menghadapi hitungan amalku pada hari yang ditentukan maka dengan itu beradalah dia dalam kehidupan yang senang lenang lagi memuaskan di dalam syurga yang tinggi derjatnya buah-buahnya dekat untuk dipetik mereka dipersilakan menikmatinya dengan dikatakan Makan dan minumlah kamu akan makanan dan minuman Sebagai nikmat yang ladat Dan baik kesudahannya Dengan sebab amal-amal soleh Yang telah kamu kerjakan pada masa yang lalu yakni di dunia Adapun orang yang diberikan menerima kitab amalnya dengan tangan kirinya Maka ia akan berkata Dengan sesalnya Alangkah baiknya kalau aku tidak diberikan kitab amalku Dan aku tidak dapat mengetahui akan hitungan amalku Alangkah baiknya kalau kematianku di dunia dahulu Menjadi kematian pemutus Yang menamakan kesudahanku tidak dibangkitkan lagi Harta kekayaanku tidak dapat menolongku sedikit pun Kuat kuasaku dan hujah-hujahku untuk membela diri telah binasa dan hilang lenyap dariku. Lalu diperintahkan kepada malaikat penjaga neraka. Tangkaplah orang yang berdosa itu. Serta berlenggulah dia. Kemudian bakarlah dia dalam neraka jahib. Selain dari itu, masukkanlah dari dalam lengkaran. Rantai besi yang ukuran panjangnya 70 hasta. Dengan membelikkannya ke badannya. Sesungguhnya ia dahulu tidak beriman kepada Allah Yang Maha Besar. Dan ia juga tidak menggalakkan dirinya dan orang-orang lain memberi makanan yang berhak diterima oleh orang-orang miskin. Setelah diceritakan tentang berlakunya hari kiamat. Langit dan segala kawasannya hancur lebur. Bumi yang kecil juga hancur lebur. Bukit buka dan gunung ganang berterbangan macam habuk. Apatah lagi manusia. Lautan yang luas. Dileburkan semuanya. Hancur. Langit bintang-bintang cekerwala hancur lebur. Inilah peristiwa yang wajib berlaku. Yang wajib kita beriman kepadanya. Bahkan hari ini Allah Ta'ala tunjuk sikit gempa bumi. Tsunami. Gempa bumi. Ribut taupan. Kuasa besar tak boleh tahan. Itu baru sikit. Kiamat ni seluruhnya. Hancur lebur. Semua jadi matikan oleh Allah. Malaikat berkeliling. Duduk di hujung-hujung langit. Tak ada langit untuk nak duduk lagi. Kemudian Allah Ta'ala kembalikan kejadian semula yang dikenali dengan alam kiamat yauma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah pada hari itu hari kiamat itu dibentangkan segala amal manusia untuk dibicarakan kamu akan dibentangkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala diajar pada kita hari ini Tiap-tiap orang ada malaikat yang catit. Apa saja dia cakap, apa saja dia buat. Kecuali dia ngiga, dia tidur. Ha? Dia ngiga, tidur, dia gila. Itu dimaafkan. Adapun yang tak gila, yang tak tidur, dicatit semua oleh malaikat. Catit amal ibadat dia. Catit makan minum dia. Catit pakaian dia yang dia pakai. Harta yang dia cari kerja buat Cantik hal politik dia Hal ekonomi dia Apa tindak tanduk dia Semua ditilih oleh malaikat dengan ditin Satu persatu tak ditinggal sedikit pun Kemudian dirakamkan pada kulit-kulit dia Kulit dia merakamkan Segala apa yang dia buat Kerana Tuhan nak jadikan bukti pada hari kiamat tangan dia bercakap, kaki dia bercakap. Kulit dia bercakap. Hari ini kita tengok tali kaset. Bukan saja bercakap, gambar pula. Itu baru sikit ilmu. Tuhan ilmu dia tak terhingga. Yauma idin tu'radun. Pada hari itu dibentangkan semua amalan. La takha minkum Tidak tersembunyi sedikit pun boleh disembunyikan oleh orang yang menyembunyi. Fa amma man utya kitabahu bi-yaminihi maka adapun orang yang diberi kepadanya kitab amalnya dengan tangan kanannya. Ya itulah mereka yang mengerjakan amal yang baik yang beriman yang percaya kepada Allah dan rasulnya yang beriman. Diberi kepadanya suratan amal dengan tangan kanan. Fayaqulah umukrau kitabiah. Setelah dia melihat suratan amalnya, penuh dengan kebaikan, penuh dengan pahle, dosa-dosanya diampun oleh Allah. Fayaqulah umukrau kitabiah. Lalu dia berkata, mari bacalah kitab amalku ini kerana terlalu gembira. Tunjuk korang. Sila baca. Hari ini kita tengok budak-budak ambil surat keputusan periksa. Ini keputusan di badan mahsyar. Lebih dahsyat Tuhan gambarkan. Lalu yang mengambil surat dengan tangan kanan berkata ha umu. Mari cepat. Inu ha umu. Mari segera. Iqra'u kitabiyah. Bacalah suratan amal aku ini. Inni zanantu anni mulaqin hisabiyah sesungguhnya aku yakin perkataan zanna dalam bahasa Arab asalnya perkataan aku sangka tapi sangka hari kiamat al sangka yang benar bukan sangka syak lagi aku yakin dan aku tahu anni mulaqin hisabiyah aku telah menemui Hisap aku Amalan aku Yang tidak menakutkan Amalan yang baik yang diterima oleh Allah Ta'ala Bahawa fi isyatin radiyah Maka dia yang menerima suratan amal itu Berada dalam kehidupan yang diradai Isyatin radiyah Kehidupan yang diradai Mardiyah Yang diradai mendapat kerajaan Allah dan dia sangat redha dengan balasan yang diberi oleh Allah disebut oleh Nabi SAW alaihi wasallam itu innahum ya'ishuna pala yamutuna abada wa yasihuna pala yamraduna abada wa yan'amuna pala yarawna bu'san abada wa yashibuna pala yahramuna abada mereka hidup tidak mati selama-lama mereka sihat tidak sakit selama-lama mereka bernikmat tidak susah selama-lama Dan mereka muda Muda selama-lama tidak tua lagi Ini dia hari kiamat Itulah Aisyatin Mardiyah Hidup yang diradai oleh Allah Selama-lamanya Fi jannatin aliyah Di dalam syurga yang besar Syurga yang besar Yang hebat yang besar disebut dalam hadis-hadis yang sahih Orang yang paling rendah syurganya pada hari kiamat Setelah dia masuk syurga Tuhan suruh dia fikir mana apa lagi Lalu dia pun fikir Fikir Tuhan buyak dia fikir tu Tuhan kata fikir lagi Dia fikir lagi, fikir lagi Tuhan kata fikir lagi Dia fikir lagi, Tuhan kata fikir lagi Ya Allah ya Tuhan aku tak boleh nak fikir dah Ini yang paling rendah, nekmat syurga kutuf hadaniyah di mana segala yang dia kehendaki buah-buahan makanan minuman boleh dicapai dengan mudah sama ada masa dia berdiri masa dia duduk masa dia tidur berjeringgang semua makanan itu semua nikmat boleh dia ambil dengan mudah kulu washrabu hani'a makanlah kamu dan minumlah kamu dalam keadaan yang tenang yang sedap yang penuh dengan nikmat bima aslabtum fil ayamil khaliyah dengan apa yang telah lalu di atas dunia dulu kamu mengerjakan amal-amal yang baik ini semua, semua Tuhan kata kerana kamu mengerjakan amal yang baik di atas dunia inilah balasan yang aku beri pada hari ini kata Tuhan kepada mereka. Fa amman utiya kitabahu bishimali. Dan adapun orang yang diberi kepadanya suratan amal dengan tangan kirinya. Iaitu itulah mereka yang jahat. Yang kafir, yang jahat, tak percaya pada Tuhan, tak percaya pada rasul yang dilantik oleh Tuhan. Dia beri suratan aman dengan tangan kirinya. Dia serah suratan aman dengan tangan kiri. Faya kulu lam uta kitabiyah. Bila dia tengok suratan amal itu penuh dengan kejahatan. Penuh dengan dosa. Lalu dia berkata, Ya laytani lam utai kitabiyah. Mudah-mudahan aku tak terima surat ini. Aku tak terima suratan amal ini. Aku tak mau terima dia. Tapi tak mau terima tak boleh. Surat tu ikut dia. Sama dengan dia. <coughs> Nak ambil kot tangan kanan tak boleh. Ambil kot tangan kiri juga. Walam adri ma hisabiyah. Aku tak tahu apakah hisab amalku ini. Dia sudah berasa buruk padahnya. Kerana dia banyak mengerjakan amal yang jahat di atas dunia dulu. Aku tak tahu apalah dari hisapnya. Ya laytaha kanatil qadiyah. Wahai mudah-mudahan aku mati, kata dia. Mati lebih baik. Jadi tanuh sama dengan menatang. Matilah lebih baik. Ini ucapan dia. Ma agna anni maliyah. Harta aku tak boleh buat apa-apa. Hari ini ada harta beliung, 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 beliung harta. Siapa beliung harta? Beliung ni ribu juta tu makna beliung. Hak tu tu nak tahu beliung, beliung tu bukan sibuk tu. Beliung ni ribu juta. Seringgit, sepuluh ringgit seratus, ringgit, seratus ringgit, seribu ringgit, sepuluh ribu ringgit, seratus ribu ringgit, sejuta, ribu juta. Itu beliung. Hak lebih lagi triliun. Lebih lagi. Ma aghni an ma aghna anni maliyah. Harta aku tak boleh nak buat apa dah. Banyak harta terlalu banyak tak boleh menolong aku. Hilang. Halaka anni sultaniyah. Habis hujah aku dan habis kuasa aku. Sultaniyah, sultan. Sultan ni sultan lah. Sultan mana orang yang paling berkuasa? Yang paling kuat hujah dia Tak boleh hujah dah Tak boleh nak lawan Semua tulisan Ammar tu Betul belakang tak boleh nak tolak Tak boleh nak tolak dah Yang ada kuasa Kuasa tak boleh tolong dia Sultan yang paling besar Presiden yang paling besar Kuasa yang paling besar Pemimpin kuasa besar Tak boleh tolong dia Tak boleh menyelamatkan dia kalau Sultan pemimpin yang kuasa besar tak boleh tolong dia Macam mana dia nak tolong pengikut-pengikut dia Pengikut-pengikut dia pun sama dia lah juga Sama dia Disebut dalam ayat yang lain Yawma da'u Yawma nad'u kullu unasim bi imamihim Faman uti kitabuhu bi aminihi Fa'ulaika ikra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatilah wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adalla sabila hari kami panggil manusia dengan pemimpin dia dan suratan amal dia ayat ni lebih jelas lagi dengan suratan amal dan pemimpin yang dia ikut di atas dunia barang siapa yang diberi kepadanya suratan amal dengan tangan kanan dia tidak dizalimi walaupun sedikit. Tuhan mesti balas. Barang siapa yang buta. Buta fikiran dia. Buta pahaman dia di dunia. Dia akhirat menjadi lebih buta lagi. Atas dunia dia uti nak mikir. Sebab nak pitih berdoa. Ah. Nak kemda berdoa. Ah. Tak boleh nak mikir. Bila tengok benda tak ada. Tak tahu nak nilai mana baik, mana buruk, Asal boleh benda Sudah maka mereka ni dah hari akhirat lebih buta dan lebih sesat lagi halaka anni maliyah punah aku dengan sebab kekuasaan ini kekuasaan tak boleh tolong aku harta tak boleh tolong aku hujah tak boleh tolong aku tak ada hujah tak boleh nak jawab Khuduhu fagullu Allah Taala berfirman Khuduhu tangkap dia fagullu dan belenggukan dia. Summal jahi masallu kemudian bakar dia dalam neraka. Bakar dalam neraka. Summa fi silsilatin darbaha sab'u nazira'an fasluku. Ikat dia dengan rantai 70 hasta. Rantai 70 hasta. Gata akhirat ni bukan macam rata dunia. Ada ulama kata satu mata rantai jatuh di dunia terbakar habis. Rantai dia. Ada ulama kata bukan maksud dia dia belenggu luar dia. Dia masuk dalam dubur masuk tubik ke hidung. Masuk ke mulut tubik ke dubur dia. Belenggu tu. Belenggu dia. 70 hasta dililit-lilit dengan rantai. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Sesungguhnya dia ni Tuhan kata. Tak beriman dengan Allah yang maha besar. Tak percaya ke Allah. Percaya juga, percaya sikit sangat tak percaya sungguh. Bila nak mati baru percaya. Bila susah macam peraung baru percaya. Masa senang tak percaya. Tak percaya Tuhan beri rezeki. Tak percaya Tuhan yang beri pangkat. Tak percaya Tuhan yang beri hidup dan sihat. Duduk percaya orang duduk beri. Tuhan tak nampak. Memang dia tak nampak Tuhan. Kerana mata hati dia tak nampak. Akal dia tak boleh memikir yang boleh mekanya semua daripada Tuhan kita nampak orang beri itu adalah hamba Allah Tuhan jadi alat untuk beri kita hai kakak yang beri Allah Ta'ala kalau boleh piti banyak boleh, boleh beri, makanan banyak tak jadi rezeki hubuh dalam mulut mutah semula boleh baju malik tak boleh nak panas panasang macam-macam Tuhan jadikan Tuhan jadikan begitu kalau jadi rezeki kau jauh pun mari. Payuh orang nak percaya di sini. Payuh nak percaya. Innahu kana la billahi azim Sesungguhnya adalah dia tak beriman dengan Allah yang Maha Besar. Di sana ada orang yang jahil. Dia tak ngaji langsung. Tak pernah buat ibadat, penuh dengan dosa, tapi percaya pada Allah. Ada orang jenis begitu. Tak ada ilmu disebut dalam hadis Dalam hadis kursi Nabi menceritakan Ada seorang manusia Dan yang sepertinya pada hari kiamat Dibicarakan di hadapan Allah Lalu diserah pada suratan amal Dia buka suratan amal Penuh dengan kejahatan Tak ada baik langsung Tersamlah dia lembek lutut bertokak dengan tangan ke belakang tuan tanya dia wahai hamba aku betul ke membuat dosa ni dia kata betul tuhan dia ikhlas bukan jenis tak ikhlas hak atas dunia tak ikhlas tak ikhlas juga dia akhirat saya tak buat saya tak buat tangan dia cakap kaki dia cakap tambah lagi saksi tak boleh nak lari hak ni dia mengaku betul membuat dosa Betul wahai Tuhan, saya buat dosa sungguh. Ke malaikat salah tulis. Takut malaikat aku salah tulis. Dok saya buat sungguh, dia mengaku saya buat sungguh. Fikirlah takut ada membuat apa-apa baik, tak ada. Tak ada dah ingat hak dia buat baik. Tuhan kata ada semudah ingat. Lalu dia dibawa surat surat yang kecil yang ditulis padanya la ilaha illallah tak ada tuhan yang sebenar malaikat Allah dia percaya waktu sikit je dia pun buka surat ada la ilaha illallah Gitimbang tuhan kata dia kata ya tuhanku nak timbang macam mana lah surat ni berjala macam mandang penuh dengan jahat ni surat kecil je nak timbang tak boleh tak boleh nak timbang tuhan kata gi Engkau tidak dizalimi pada hari ini Lalu dibawa Letak surat yang jahat penuh Dengan kejahatan Dia letak la ilaha illallah Tiba-tiba berak la ilaha illallah Lalu hamba ni dibawa ke syurga Dibawa ke syurga Ini satu Satu cerita lagi Kita jangan megah dengan amal kita Disebut dalam satu hadis yang lain di kalangan umat zaman dulu Ada seorang yang kata ke kawan dia Mu ni jahat Mu ni ahli neraka Dia kata kesan dia Mu ni ahli neraka ni Dah ada masuk syurga dah mu Dia baik sangat Lalu Tuhan matikan keduanya Tuhan matikan keduanya Tuhan panggil dua-dua ni mengadap Tuhan Di alam barzah Tuhan tanya, apa hakmu? Yang mung kata dia masuk neraka ni apa hakmu? Mung yang menentukan orang ni masuk neraka? Tuhan tanya dia dia tak nak jawab. Ini bukan hakmu, hak aku yang menentukan. Lalu Tuhan perintah, hak baik sangat tadi, Tuhan kata malaikat ambil budak neraka. Tuhan perintah hak kata masuk neraka muda, syurga, hak mu syurga ni. Boleh berlaku macam-macam. Jangan main-main. Jangan kita berbangga dengan amalan kita, jangan kita melekehkan orang lain. Kerana kehidupan ini penuh dengan ujian. Tuhan kata yang masuk neraka ni, innahu kana la yu'minu billahi al-'azim. Sesungguhnya dia tidak beriman dengan Allah yang Maha Besar. Dia antara sifat dan perangainya wala yahuddu 'ala ta'amil miskin. Dan dia tidak menggalakkan untuk memberi makan pada orang miskin. Kedekut pahit pula Sudahlah dia ni tak beriman kepada Allah Kedekut pula dengan kesenangan dia Ini perangai dia Dan tidak menggalakkan orang lain Tolong orang miskin Ini adalah antara sifat yang ada pada diri mereka Na'udzubillah min dalik Mudah-mudahan Tuhan beri hidayah Pada kita dalam menghadapi kehidupan dunia untuk mengerjakan amal saleh dengan iman yang ikhlas dan mendapat keredaan dia wallahu alam